Ini merupakan satu salah satu aspek yang boleh kita hulurkan kembali kepada para penumpang kita, yang mana yang kita dapati kesemuanya masih loyal menggunakan perkhidmatan kita. Dan saya rasa Rapid Rail perlu terhutang budi kepada sokongan yang telah diberikan kepada semua para pelanggan di atas kehadiran rakan-rakan. What is important to be on the Kelantan line, there's a safety. Thank you.